Budak-budak ni nak ambil SPM, biasa cerita tempat tu stand dah standby dah budak-budak Standby dah, masuk kelas, buat homework, ambil nota, masuk kelas tambahan, pergi tuition Malam pula, ngapal pula Kan, biasa macam tu orang nak ambil SPM ha. Dia tak ada, ada main bola kat padang, orang belajar dia main bola kat padang Malam-malam main fusal, balik main fusal lepak pula kedai mamak, ngetes sama isap ha. Balik rumah pula tak ada, dia buka buku je Main handphone, main game, main PUBG dengan Mobile Legends Tuan-tuan agak-agak bila masuk PSU, ambil SPM, tuan-tuan tak agak-agak boleh tahu tak keputusan ni? Confirm ke laut. Ha, tu yang bila mak bapak dia bawa, saya dia pergi ambil SPM, keputusan SPM baru ni, berpeluh satu badan. Pasal dia tahu dah keputusan ni. Macam tu agak lebih kurang contoh, puak-puak mujrimin ni, mereka tahu dah ke mana arah mereka nak pergi. Cuma mereka tak tahu buku ni. Bak buku ni, pasal dia tahu ni apa pula ni. Sebab tu bila dibentangkan amalan-amalan ni tuan-tuan, dalam satu hadis yang lain kata Nabi SAW, Amalan kita ni bila dia bentang dia macam scroll Panjang sejauh mata memandang itulah dia amalan-amalan kita. Lalu bila mereka tengok buku amalan mereka, catatan amalan mereka, lalu mereka berkata waya quluna ya wailatana celakalah kami, celakalah kami. Celakalah kami ah, jahanam aku hari ni. Ah dia kata jahanam, jahanam aku hari ni jahanam. Ma kitab? Ni buku apa ni? Dia kata ni buku apa ni? Sebab apa tuan-tuan? Mereka tidak ada pengetahuan tentang adanya buku catatan amalan. Mereka tidak ada dalam pengetahuan mereka satu hari nanti mereka akan dihadapkan di hadapan Allah Subhanahu taala untuk dipertanggungjawabkan segala apa yang mereka buat atas dunia. Mereka tak tahu pun. Sebab tu untung kita ni umat Islam yang beriman kepada Allah Subhanahu taala ni tuan-tuan, kita sudah diberitahu bagaimana keadaan sakaratul maut. Bagaimana keadaan dalam alam barzah? Bila mana diwangkitkan hari kiamat, duduk di padang masyarakat. Tuan, tuan timbangan mizan, titian sirat, indahnya syurga, azabnya neraka, kita ni sudah diberitahu. Awal melalui ayat-ayat Al-Quran dan juga melalui lidah Nabi SAW. Sebab tu kita boleh buat persiapan, puan-puan ni tak ada. Lalu mereka tanya, Malihazal kitab ni buku apa pun yang mana buku ni la yughadiru sa wala kabiratan. Yang tidak meninggalkan dosa-dosa kecil apatah lagi dosa-dosa besar. Illa ahsahha melainkan ditulis kesemuanya. Ha, dosa kecil tulis. Kan dosa kecil tulis. Kita teka, kita maki orang, kita cakap lucah, mencarut, kalau lelaki bekas pendek. Boleh kan? tuan Kan? Dah pendek. Dah tua tua bukan pendek tuan. Buat malu korang. Bulu kaki tu tiga kali gulung. sadar ni muka bukan tua pendek. Tak pakai baju basuh kereta depan rumah. <laughs> ni contoh ni contoh. Allahu Akbar. Dosa kecil. Tulis. Apatah lagi dosa-dosa besar. Kan? Dosa besar. Big, tulis. Rogol. Zina. Bunuh orang. Rompak. Makan rasuah. Makan haram. Makan makan duit haram. Tuan-tuan. Ha, tuan-tuan. Minum arak. Allahu Akbar, main judi dan sebagainya Tuan-tuan, apatah lagi zaman sekarang ni Zaman orang bukan setakat mudah Nak buat dosa Tapi seronok buat dosa, terutama Dosa fitnah ha, Kan dosa fitnah sekarang ni orang seronok buat Kan Tuan-tuan baca di media sosial Nak tahu seronok tak seronok orang ber, Cari dosa besar, orang fitnah Dan lebih malang lagi Yang banyak terlibat dengan dosa fitnah ni Orang suruh masjid Allahu Akbar Ya, orang oh, suruh masjid banyak. Malu kan nak rempit dia tuan, -tuan. Kalau Tak merempit tu, sungguh dia macam tu pun dia tak layan bab-bab fitnah ni. Buat bodoh itu, bodoh gitu, racing dengan motor macam tulah. Beza dengan orang suruh masjid ni lah, kesian tengok. Kadang kopiah tu loh Bukan setakat, bukan setakat pergi jalan-jalan, mandi pun pakai kopiah nak tunjuk di Islam. Nah, Allahu Akbar. Tengok penampilan tu muka gedup eh. Tasbih ni seminggu sekali tukar putih manja. Zikir kuat. Biji tasbih tu bukan kecil-kecil, besar pula pimpong. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ha? Nak tunjuk dia tu Islam tapi bab fitnah dia ke depan. Allahu akbar. Ah ha, ni zaman orang seronok nak buat dosa. tuan semua ni ditulis illa ahsaha, ditulis ke semua. Malah mereka kata Wa wajadu ma Amilu khadiran Tidak tertinggal satu pun Melainkan semuanya ditulis dalam buku tersebut Allahu Akbar Tuan-tuan, kok kita fikir tak Kita tengah buat dosa tu Malaikat menyembang Sama dia terlupa nak tulis Tak ada Tuan-tuan Malaikat terbangkan macam kita Malaikat ni layak sunnah Allah Ma'amirah Dia tidak ada nafsu dan tetap Melakukan perintah Allah SWT Tuan-tuan, muslimin yang dirahmati Allah SWT Maka ditulis ke semua ni buku, kitab. Lalu Allah SWT tutup ayat 49 surah Al-Kahfi ni dengan Wala yazlimu rabbu Sesungguhnya Allah SWT yang mencipta kamu ni sekali-kali tidak akan berlaku zalim terhadap seseorang pun. Eh tuan-tuan, nak masuk syurga, nak masuk neraka ni tak perlu buku pun, tak perlu buku catatan amalan pun tak apa tuan-tuan. Allah SWT maha mengetahui. Dia tengok muka dia tahu dah. Ah ha, ni syurga, yang ni neraka, yang tu syurga, yang ni neraka, neraka, neraka. Habis itu. Siapa yang berani bantah keputusan Allah Subhanahu taala di padang mahsyar Tak ada makhluk yang berani bantah. Tapi atas sifat Allah Subhanahu taala ni Maha Adil. Tuan-tuan, lalu nak menunjukkan keadilan Allah Subhanahu taala ni didatangkan buku catatan amalan supaya tidak ada makhluk merasakan dia dizalimi oleh Allah Subhanahu taala. Itu sebab Lalu selesai, bakal-bakal ahli neraka ni tuan-tuan, diseret menuju ke neraka. Tuan-tuan, sebelum masuk neraka, dalam surah Al-An'am ayat 27, Allah SWT rakamkan, Walau tara iz uqifu ala nar, alangkah ngerinya kalau engkau yakni Muhammad, dapat melihat bagaimana mereka diberhentikan di hadapan neraka. Sebelum nak masuk neraka ni, berhenti dulu depan neraka. Tuan-tuan, ukifu ni makna dipaksa berhenti. Tuan-tuan, ukifu -tuan, dipaksa berhenti. Kalau wukuf maknanya berhenti sebentar. Ha, macam ah ha, ni nak masuk musim haji ni. Ukuf di Arafah tu makna berhenti sebentar di Arafah. Dia rukun tuan-tuan, rukun haji. Kalau tuan-tuan tak berhenti, tak ada di Arafah 9 Zulhijjah, gelincir matahari, tuan-tuan tak ada di Arafah. Haji tuan-tuan tak dapat haji. Apatah lagi haji Mabrur tak dapat. Tonton buat balik Haji Malboro. Nah, Batu mesti berada di Arafah. Sebab tu yang berangkut tu ambulans ke, kerusi roda berseret pergi juga mesti ada di Arafah. Tuan-tuan, 9 Zulhijah gelincir mata Duduk di situ walaupun sekadar subhanallah. Bisa ada sana di rukun. Ma tu ukuf mana berhenti sebentar. Tapi Okifu ni dipaksa berhenti. Tuan-tuan, buat-buat ni dipaksa berhenti. Tengok dulu neraka. Tuan-tuan, ha. bukan mereka tak tahu tu, tu, neraka. Tapi nak bagi sakit hati. Sebab neraka-neraka ni tuan-tuan, dia tempat sakit luar dalam. Ha. Dalam pun sakit, luar pun dah tentu sakit. Bagi sakit hati, saja saya ko. Kan, malaikat duduk sini. Ha, tu neraka tu, sekejap lagi kau nak kena bakar, nak kena panggang, nak kena apa semua dalam tu. Tengok dulu, dia panggil preview kan. Preview. Ha. Allahu Akbar, preview. Macam tengok wayang lah tuan-tuan. Wayang kan tak? Wayang sebelum movie sebenar tu dia ada. Dia ada preview dia. Kan? Ha, dia ada. Coming soon. Next scene. Coming this July. Ni tak berapa nak mengangguk ni. Tak pernah tengok wayang semua. Warak semua. Tak usah buat warak lah. <tuh> semua sama je. Tuan-tuan. Allahu Akbar. Macam tu juga neraka ni. Ditunjukkan dulu. Lalu ahli-ahli bakal-bakal ahli neraka ni. Bila mereka tengok neraka, lalu mereka berkata, Fakalu ya laitan anuradu. Dia kata, Kalaulah kami dapat kembali ke dunia. Kalaulah dapat balik ke dunia, maksud gitulah. Kan, nuradu ni makna kembalikan. Kalau kami dikembalikan. Kalau dapatlah balik ke dunia ni, Allah. Dia kata, Nasai wala nukazibabi ayati rabbina. Nasai kami tidak akan mendustakan ayat-ayat Tuhan kami. Makna tak langgar perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Tak langgar. Apa saja perintah Allah Subhanahu Wa Taala, kami akan ikut. Kalau saya kata ayat, huruf pun tak langgar. Tak berani. Tuan-tuan, Allah Akbar ikut segala perintah ikut. So semayang semayang. Kalau dapat balik masa tu semayang subuh ni kami buat empat rakaat, orang lain buat dua kan, kami buat empat. Nak tunjuk ketaatan. Segala perintah kami ikut. Kan? Yeah. Semayang kami semayang, puasa kami puasa. Kan? Yeah. Rasuah tak ambil duit haram, tak buat balik bagi anak bini makan. Tuan-tuan. Ha? Tak tipu orang, tak zalim pada orang. Allahu Akbar. Semua ikut. malam mereka kata, Wanaku naminal mu'minin, Nusai kami akan jadi sebahagian daripada orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu SWT. Mana tak adalah masuk neraka hari ini. Ha, mana kalau dapat balik ke dunia, kami ikut perintah Allah SWT. Dan kami akan jadi orang beriman. Ha, ni minta saja cakap sebut tuan-tuan menyesal dah tu Allah sebab nampak dah neraka kemudian sebelum nak dicempak dalam neraka betul-betul dekat-dekat dah pintu neraka dah lalu lagi sekali tuan-tuan ayat 30 surah yang sama surah al-an'am Allah SWT walau tara iz uqifu ala rabbihim alangkah ngerinya kalau engkau yakni Muhammad dapat melihat bagaimana mereka ni diberhentikan di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Sekali lagi puak-puak ni dipaksa berhenti. Sebab apa dipaksa berhenti tuan? Sebab puak-puak ni kalau tak dipaksa berhenti, mampu dia tak berhenti. Nak mengada Allah Subhanahu Wa Taala macam mana tuan-tuan? Atas dunia tidak pernah sembah Allah Subhanahu Wa Taala. Atas dunia tidak pernah mengaku pun Allah Subhanahu Wa Taala tu Tuhan mereka. Tiba-tiba nak tengok Allah Subhanahu Wa Taala, nak mengada Allah Subhanahu Wa Taala, nak tak muka mana tuan-tuan? Macam kalau kita ibaratkan kes bunuh, ha? kat dunia ni kes bunuh lah berlaku kes bunuh kemudian dapat tangkap suspek suspek tangkap kemudian bawa ke mahkamah nak dibicarakan du, letak dia dalam kandang OKT tu orang kena tuduh Tuan -tuan, keluarga orang yang, yang kena bunuh tadi ada duduk di galeri awam dia yang duduk ni, ni belum disabit kesalahan baru disyaki untuk dibicarakan pun tak mampu nak tengok keluarga orang yang kena bunuh duduk di galeri awam tadi tuan-tuan. Ha, itu manusia dengan manusia. Berbagai-bagai perasaan. Macam bau perasaan. Ini kan pula dia nak menghadap Allah SWT. Kan? Mana nak tak muka. Lalu bila mana dihimpunkan depan Allah SWT. Kala kata Allah SWT. Alay sahadhal bilha, Bukankah hari kebangkitan ini benar? Allah SWT tanya ni tuan-tuan. Bukan suruh jawab. Tapi nak suruh menyesal. Ha, sebab puak-puak ni tuan-tuan. Dia tak percaya pun ada hari kebangkitan. Dalil, puasa tidak, semayang tidak, zakat tidak, sedekah tidak, mengaji tidak, apa pun tak. Nah, malah kalau kita ajak dia beriman, ajak dia datang surau, kita dimaki balik. Ini buat-buat ni. Allah SWT rakam dalam surah Al-Baqarah ayat 13. Wa iza qilalahum dan apabila dikatakan kepada mereka. Ni ayat ni turun di Madinah. Sahabat Nabi Allah wanhum, pergi jumpa puak-puak Yahudi dan juga sebahagian daripada orang Madinah yang belum beriman kepada Allah SWT ajak mereka beriman kepada Allah SWT tuan-tuan aminu kama amanan nas marilah kita beriman kepada Allah SWT seperti mana berimannya manusia-manusia yang lain tuan-tuan ajak baik-baik dan ajak baik-baik beriman ajak marilah tinggalkan sembahan yang lain kita sembah Allah Subhanahu Ta'ala Tu Nabi SAW ada tuan orang kita nak kitab. Dengar ciamah dia, dengar tazkirah dia, dengar peringatan daripada dia. Ajak baik-baik. Tuan-tuan datang. Supaya mereka beriman kepada Allah SWT. Tuan, Tuan-tuan, apa jawab mereka? Qalu anu'minu kama amanas sufaha. Kamu nak suruh kami beriman macam puak-puak bodoh tu. Sufaha ni bagi mudah faham eh bangang. Ha. Dia kata kau nak suruh kami beriman macam puak-puak bangang tu. Tu Muhammad kau gina kitab tu kan. Ha, dia tu pun orang kampung tak percaya. Orang kampung dia walau dia kau gini ada kitab mana kau Bangang nama. Ha, contoh itulah. Yang kau pun sama orang bangang tu. <coughs> kan? Elok dah semua ada semua benda ada kat Mekah kau tinggal kan? Ada bini boleh peluk kau tinggal. Kau buka bisnes KK Mat, Nati Nasib Mat, semua kau tinggal. Ada ladang musang king kat rawak pun kau tinggal. Ini contoh, contoh, contoh. Contoh, jangan marah contoh. Semua kau tinggal, ah ha, kau tinggal kau datang Madinah selas pinggang, kau ikut tak Muhammad tak ke Bangang nama. <tungan> dia kata orang um beriman ni Bangang. Tuan-tuan. <tungan> Allahuakbar. Nampak. Ni tuan-tuan cakap-cakap ni ada tak sekarang? Ada belambak. Ah, ha, dia kata puak-puak bodoh tu semayam siang malam siang malam apa dapat? Ni baru baru ni buka sekolah, lepas tu puasuh pula, lepas tu rayo. Ni zaman, ni masa nak claim balik, nak cover balik, cari OT, buat cari allowance. niaga online lebih kurang sikit, cari trip lebih sikit, nak cover balik, kau oh, semayang, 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 apa dapat? Eh, tu surau, puak-puak surau tu, lagi kau jangan join, kau jangan sembang, puak-puak gila tu. Asal cakap sikit haram, tu haram, ni haram, tu haram. Bila nak maju? Cakap itu kan? Allahu Akbar. Tapi bila nak mati, nak tahlil, anak nak kahwin, dia cari orang surau. Nah, ni pun bukan orang sini ni, orang tempat lain. Nah, dia tak cari geng-geng ride motor dia. Dia tak cari geng-geng joran, tak ada. Cari orang yang dia kata gila, yang dia kata bangang tu. Allahu Akbar. Lepas tu mereka berkata, Qalu anu minu kama amanah sufah. Sebenarnya kau yang bangang, eh, ah, ha? kamu nak suruh kami beriman. Macam puak-puak bangang tu. Lalu Allah SWT tempelak balik mereka. Ala innahum humus sufak. Sebenarnya kau yang bangang. Bukan dia orang. Haa. Kau keluar. Kau keluar gelap, balik gelap. Kau cari dunia habis-habisan. Langsung kau tak fikir bahawa akhirat. Kau ingat besok aku tak tanya kau. Kau ingat besok kau tak balik jumpa aku. Tuan-tuan. Ni Allah SWT tempelak balik puan-puan ni. -puan. Kau yang bangang. Bukan dia orang. Tapi walakin la ya'lamun. Tapi kamu tak mengetahui. Nak tahu macam mana tuan-tuan, mengaji pun tidak. Nak kata kalau, kalau kata kafir tak apa, ni ais Islam tuan-tuan, tak mengaji. Agama sendiri pun jahil. Tazkirah tak mau dengar, kuliah tak mau datang. Tuan-tuan, kuliah maghrib pun tak mau datang. Ni baru ni tazkirah Ramadan, baru bulan Ramadan baru ni tazkirah. Kadang-kadang suruh masjid buat lepawiti. Balik tuan-tuan, balik. Tak dengar kalau hari lain mungkin ustaz kerja jauh saat balik rumah dah sampai rumah isyak ustaz tak sempat nak duduk kuliah maghrib apalah. ni dah duduk dalam surau dalam masjid ustaz naik tazkirah dia berambus la ilaha illallah tu yang sampai ketua jahil kan, tuan baru ni saya tazkirah di satu surau di Ampang ha? saya datang-datang masmuk isyak ada seorang tua semayang tengah-tengah <coughs> dia duduk atas kusi dia kaki dia dekat saf kusi kat belakang jadi bila nak buka saf baru Ganggu. Ganggu sahabat. Tak apalah saya semayang juga. Habis-habis semayang saya tegur dia. Saya kata kena pakcik kalau nak semayang duduk atas kursi ni. Kaki kursi yang belakang tu menggantikan tumit. Kalau tak selesa, duduk tepi. Ha, duduk tepi. Lepas tu kalau kita pergi Turki, kita pergi negara Arab. Kadang-kadang ada kalau kita pergi Mesir. Orang-orang yang duduk atas kursi ni ada tempat khas kat belakang. Tuan-tuan, mayang kat belakang. Saya tegur macam tu. Dia tengok saya atas bawah tuan-tuan. Dia kata biasa kat belakang ni nak budak je orang tua je, yang lorat. Dia kata saya lorat. Saya dah tegur macam tu, saya diam lah kan. Kita dah tegur elok-elok, tak pun dengar nak macam tu, dia diam lah. Tuan-tuan, dia tak kenal saya tuan-tuan. Saya kuliah, saya kuliah bulanan surau tu. Dia tak kenal saya. Dan dia tak tahu saya tazkirah malam tu. Habis empat rakat terawai, surau pun minta saya naik tazkirah. Dia tengok saya naik tazkirah, biru muka dia tuan-tuan. Ha. Malam tu aku sebat je cukup. Geram pula tengok ni. Dia nak lari mana dia gaut? Tunggulah. Allahu Akbar. Tuan, batu saya cakap, bodoh ni tak berdosa, tuan. Yang berdosa ni bodoh sombong. Dah tegur, tak nak terima. Tuan, Allah. Sebab tu Allah Taala kata, -kata "Walakin la ya'lamun." Tapi kamu tak mengetahui. Sebab Allah Taala tanya balik puak-puak ni, "Alaisa bilhaq?" Bukankah hari kebangkitan ini benar? Jawab mereka, Qalu bala warabbina bahkan benar, Wahai Tuhan kami. Nampak? Muka tak malu. Dah nampak neraka, baru nak mengaku Allah SWT itu Tuhan mereka. Atas dunia dulu, tuan-tuan, sembah Allah tidak, mengaku Allah SWT itu Tuhan pun tidak, apa pun tidak, hidup ikut setakat nafsu. Mana nafsu arah, itulah dia ikut. Tapi bila dah nampak neraka ni, dia mengaku Allah SWT itu Tuhan mereka. Lalu kata Allah SWT Qala fazukul azab Dah pergi berambus Rasakan azab yang telah aku sediakan Fazukul ni Rasakan ni makna kata ulama tafsir Azab ni kena rasa Baru tahu sakit ke tidak Ha, kena rasa azab Lepas tu fazukul ni rasakan azab Yang Allah SWT sediakan Sebab ha, kalau tak rasa ni tak tahu Macam Tonton lah tuan-tuan Tuan-tuan tengok dekat TikTok macam-macam ni Jual makanan Ya tak? Orang beratur panjang, tayuh tidak lah. Pergilah beratur nak tengok. Beli-beli tengok, hmm, bini aku masak ke sedap. Contoh gitulah kan. Dah rasa baru kita tahu. Api, kita tahu sifat dia membakar. Kan? Tapi kita tak tahu panas macam mana. Kena api tu kita tahu. Rupanya api ni panas begini. Ha, macam yang berlaku di Putra Haid. Tuan-tuan ingat? Putra meletup baru ni. Tuan-tuan tengok api dia menjulang. Takut kita tengok. Kan? Allah Akbar. Tengok rumah pun jauh. Kita kereta cair punya panas. Kalau ikut laporan, saya tak ada kat sana laporan. Mengatakan bahawa kepanasan ketika itu mencecah seribu Celsius. Allahu Akbar, panas betul. Tu yang tak tahan bahang tu habis ada ramai yang lompat dalam sungai. Tuan-tuan nak sejukkan badan. Buat terlampau bahang, terlampau panas. Tuan-tuan, lompat dulu tuan-tuan. Tak peduli dah masa tu buaya tak buaya tak peduli, lompat dulu. Oh nasib baik buaya pergi raya tuan-tuan. Kalau tidak Allahumma barik lana fima razaqtana. Tuan bayangkanlah, lompat dulu. Ni tuan-tuan, kita tengok. Tapi kita tak rasa. Tapi orang yang kat sana macam mana? Tuan-tuan, pegang tombol pintu ni melekat tangan terlalu panas. Tarik ni, lekat kulit. Ni, belakang ni melecur ni. Orang siapa ubat, wartawan tanya, tak boleh nak jawab tuan, -tuan. sakit. Ah, ha, rasa sakit tu. Pasal dia rasa, kita boleh sembang. Lah. Tu pun kita sembang pun kita takut. Begitulah kata Allah SWT, Fazukul Azab, rasakan azab yang telah aku sediakan bima kuntum takfurun atas apa yang telah kamu engkari ketika mana kamu hidup dulu muslimin yang dirahmati Allah sembilan batu dalam ayat seterusnya kata Allah SWT taala qad khasiral ladina kadzabu illa maka sungguh telah rugilah orang-orang yang mendustakan hari pertemuan dengan Allah Subhanahu taala tuan-tuan dusta-dusta ni apa mana tak percaya akan adanya hari pertemuan dengan Allah s.w.t. taala tuan, tuan dia tak percaya tuan, tuan Kalau dia percaya ada hari pertemuan dengan Allah SWT, dia tak akan buat jahat. Dosa semua orang akan buat. Tuan, tuan dosa tak ada orang, tak ada manusia yang maksum. Tapi jahat, tuan, tuan dia tak akan buat. Dia tahu besok Allah SWT akan bertanggungjawabkan apa yang apa yang semua dia buat atas dunia ni. Sebab dia yakin akan ada hari pertemuan dengan Allah SWT. Jadi orang tak yakin ni, Allah SWT kata rugi. Rugi. Sehinggalah hatta izah ja'atu musa'atu baratatan sehinggalah datang kepada mereka sah Sa'ah ni makna waktu, yakni waktu kiamat. Tuan-tuan, waktu kiamat ni ada dua. Kiamat, satu kiamat surah. Kiamat surah, kiamat kecil. Kiamat kubrah, kiamat besar Kiamat kecil ni kematian. Mati, tuan-tuan. Dan dua-dua ni datang dalam keadaan baratatan, tiba-tiba, mengejut. Mati, siapa orang, siapa, siapa sangka. Tak ada orang boleh tahu bila nak mati. Kadang-kadang terlantar Ke hospital, tuan-tuan. Allah, lima, enam bulan, bedridden. Wayar berserirat. Tuan-tuan, dengan nukleraza semua ada, semua siap. Kadang-kadang tak mati-mati. Tengok-tengok orang datang ziarah pula balik mati eksiden. Haa, jangan main-main tuan-tuan. Kita tak tahu. Allah, begitu juga dengan kiamat. Kiamat sebenar berlaku tuan-tuan. Kata Nabi SAW dalam keadaan manusia sedang lalai. Dan dia berlaku secara tiba-tiba. Dan bila berlakunya kiamat secara tiba-tiba, lalu mereka berkata, Qalu ya hasratana. Lalu mereka kami, Alamah faratna fiha, atas apa yang telah kami lalaikan ketika mana kami hidup dulu. Tuan-tuan, hidup atas dunia ni Allah SWT bagi kita macam-macam. Bagi kita kemudahan, bagi kita kesihatan, bagi kita kekuatan, bagi kita kemewahan. Tapi kita lupa tuan-tuan, kita lalai dengan Allah SWT. Kadang-kadang orang azan tu panggil, panggil. Allah SWT panggil. Kita menyembah, menghadap dia. Buat tak tahu Tak terasa berdosa tuan-tuan. Bila, bila masuk waktu kita tak terasa tuan-tuan. Allah SWT panggil kita. Kita lalai. Allah SWT bagi kita peluang macam-macam kita semayang lima waktu ni tuan-tuan, pahala lima puluh waktu. Masuk bagi pula Ramadan. Ramadan dengan yang berbagai-bagai, berbagai-bagai kelebihan pun kita, kita lalai, kita tak ambil tuan-tuan. Allahu Akbar. Sebab tuan-tuan tengok macam mana manusia hari ni. Tuan-tuan, kita katalah ramai orang semayang sahaja. yo, tapi tak luar lagi ramai. Tak tiap-tiap tengok alam anda. Hm. Contohlah contoh lah contoh. Ha? Berapa ramai orang tak semayang? Orang zaman sekarang, mereka tak rasa bersalah kalau tak semayang. Beza dulu tuan-tuan, dulu kalau tak semayang Jumaat, nyorok tu, duduk kat rumah. Walaupun beli nasi bungkus dengan popia. <laughs> dengan air tebu, makan kat rumah. Tak ada mengayam. Sekarang ni tak semayang, mengayamnya macam tu kan. Kan, muka tak salah, sadar ni muka. Kan, tak ada rasa malu tuan -tuan. -tuan dah tuan-tuan. Allah tak ada rasa malu. Tuan-tuan tak tengok TikTok, berapa banyak orang perempuan berjoget depan Allah dah angkat tuan-tuan, rasa malu. Lepas tu tuan-tuan perhatian -tuan anak-anak tuan-tuan. Kalau ada akaun TikTok, perhatian. Kan? Kau nak berjoget sangat, main berjoget depan aku, main aku lempang kamu Tuan-tuan, menjual maruah depan orang, tuan-tuan, semata-mata nak dapatkan, nak dapatkan sesuatu yang tak, yang, yang tak sebuah apa. Allahu Akbar. Lepas tu rugi, tuan-tuan. Alama faratana fiha atas apa yang telah kami lalaikan ketika mana kami hidup. Tuan-tuan, batu pesan, ha, Tok Guru Marin, dia kata, kalau kita tak mampu nak buat baik, jangan buat jahat. Habis cerita. Sebab tak ada guna tuan-tuan. Tak ada erti. Kita lawan Allah SWT ni. Kita engkau perintah Allah SWT ni apa kita dapat? Tak dapat apa tuan-tuan. Malah kita susah dunia akhirat kita susah. Batulah doa lah pada Allah SWT ni tuan-tuan. Supaya Allah SWT letak hati kita di sinta seistiqamah. Dalam mencari ketaatan kepada Allah SWT. Dan bila balik bertemu Allah SWT besok dalam keadaan Allah SWT redoakan kita. Amin. Ya Rabbal Alamin. Baik. Dua minit. Lima minit. Dia kena peringat. Ha, dia dapat mic dia steam dia macam. Baik, <tuh> sebelum saya tutup, ada tiga perkara. Yang pertama, saya insya Allah saya akan ke Ethiopia pada 3 bulan 6 untuk buat korban di sana. Jadi saya buka lagi wakaf Al-Quran yang saya sebut awal Ramadan dulu. Masih saya tersekirah Jumat kat sini. Jadi kalau sesiapa yang berminat untuk wakaf Al-Quran, untuk kita belikan Al-Quran di sana dan kita wujudkan, kita lahirkan generasi Al-Quran di Ethiopia dalam keadaan mereka berdepan dengan masalah murtad yang berleluasa, Tonton, jadi kalau tuan-tuan berminat satu naskah RM25. Ya, dan tuan-tuan kalau di nak berwakaf jumpa saya lepas semayang insya-Allah. Tuan, tuan jangan masuk duit Quran dalam tabung tuan-tuan ya sebab duit Quran ni saya kena beli Quran. Ya. Ha. jangan masuk, jangan buat warang pula. Tak apalah ustaz, biarlah makhluk di langit Dia mengetahui. Yang itu aku pun tahu. Ha. Ni <guluh> masalah nak ngasing duit ke masalah tu. Ha, baik insya-Allah. Tonton, yang pertama, yang kedua saya sedang mengumpulkan mainan-mainan terpakai mainan-mainan terpakai ni tuan untuk kita bawa ke Ethiopia. Memang kebiasaan saya akan bawa mainan-mainan ni bawa ke negara-negara yang saya pergi. Tuan tahun lepas kami bawa di Zimbabwe. Ha? mainan-mainan ni seronok tuan anak-anak ni -anak dapat mainan. Ya, ha? daripada balik rumah tuan-tuan nasi balik kerja asyik terpijak manjang kan anak-anak pun tak main Tuan-tuan ha? kumpul-kumpul kata nama surau. Ha? surau ke mana-manalah ataupun dekat tabung tu ada nombor telefon saya. Boleh kontak saya saya datang kolek tak ada masalah. Ya? Tapi mainan elok lah tuan-tuan ya. Jangan yang dah boleh dapat bantuan baik tumal tuan-tuan bagi saya. Tangan tak ada, kepala tak ada. Atromen dah tak boleh nak fire dah. Tangan tak ada. Baru nak bagi. Yang itu bukan nak sumbang. Itu nak buang. Nama dia. Nah, ya? Baik insyaAllah. Tuan-tuan tengok Islam ni tuan-tuan. Benda mainan. Kalau jalan dia betul, dapat pahala tuan-tuan. Baik. Yang kedua. Yang ketiga. Tabung saya bawa hari ni hajatnya. Untuk saya kumpulkan dana. Untuk kita belikan makanan kepada setiap penerima daging korban tuan-tuan, kami ni beli, kalau bagi korban, kami akan belikan makanan, Nepal kami beri beras 5kg tahun lepas, Zimbabwe, kami bagi jagung pasal dia makan jagung, jagung tu diuli jadi tepung, jadi dia makan dengan daging dan sebagainya, jadi kita belikan jagung, okay, tahun ni insyaAllah kita akan belikan gandum untuk kita beri kepada penduduk-penduduk uh, Ethiopia yang menerima bantuan uh, ataupun uh, bahagian uh, korban Tuan, tuan mereka ni miskin tuan-tuan. Kalau kita bagi daging, daging tu lah. Dia nak makan dengan apa tuan-tuan. Jadi kita belikan something untuk boleh makan dengan daging tu insyaAllah tuan-tuan. Eh, baik. Tuan -tuan, kalau kalau tuan-tuan rasa nak berkongsi rezeki, tabung ada di saya, tabungan saya ada di belakang tu, tak tahu lah mana tabung lah. Ha? <laughs> ha, ada di pintu utama insyaAllah. Eh, ada logo mapin tu saya punya lah. Kalau tuan-tuan nak berkongsi rezeki, silakan tabungan dia di belakang. Kalau tuan-tuan tak nak masuk tabung mapin pun tak apa, tuan, tuan masuk tabung surau. Surau juga memerlukan dana. Macam-macam ada tuan-tuan. Ni pintu-pintu kebaikan untuk tuan-tuan. Tukar duit tuan-tuan jadi saham akhirat. Sebab duit dalam duit duit dalam poket tuan-tuan tu belum hak tuan-tuan lagi. Yang tuan-tuan sumbang lah tu lah jadi hak tuan-tuan. Mutlak untuk balik bertemu Allah SWT di padang masyarakat. Mudah-mudahan kita tengah hari ini diberkati dan dirahmati oleh Allah SWT. Mohon maaf dan ampun saya kasar bahasa. InsyaAllah ada rezeki, ada umur, ada jodoh kita jumpa lagi. Aku lukau lihat. Astagfirullahaladzim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.